merasakan selamat selesa tu semestinya tidak, sebab terima kasih terlebih dahulu kepada Abang Ajai sebab boleh tengok usaha Nana tiap minggu tu, sebab honestly bagi Nana, Nana mengaku that antara semua peserta, Nana rasa dari segi vokal mungkin Nana kurang sikit daripada yang lain, tapi apa yang Nana cuba buat is that maybe Nana boleh upkan sikit showmanship macam tu, sebab confirm Nana tak boleh lah lawan lah vokal diorang yang power, but biar kalau lah tersingkir bermaruah lah macam tu. So apa-apa juri punya komen tu kita ambil as itulah macam kata-kata semangat untuk every week, because that is all we need every week pun, sebab kita nak ada peningkatan tiap minggu, lagi-lagi dalam competition, so tu sangat penting lah.